Shalom. Pada hari ini 14 Julai, bacaan harian Alkitab kita mengenai Sibah dan wanita yang bijak. Dalam 2 Samuel 20 ayat yang pertama, kebetulan di sana ada seorang yang rendah akhlak bernama Sibah anak Bikri, seorang Benyamin. Dia meniup sangkakala dan berkata, "Kita tidak mendapat bahagian daripada Daud. Kita tidak mendapat harta pusaka daripada anak Isai itu. Pulanglah ke kemah masing-masing, wahai orang Israel." Selepas pemberontakan Absalom, terdapat satu lagi pemberontakan terhadap Daud yang diketuai oleh Sibah. Sebuah pergolakan yang berpotensi lebih bahaya daripada yang sebelumnya. Kerana masih terdapat ketegangan antara Yehuda dan Israel, Sibah mengambil kesempatan daripada situasi ini untuk memulakan pemberontakannya sendiri dan seterusnya memecah belahkan Israel dan Yehuda. Tidak mudah untuk menjadi raja dalam keadaan ini. Sejarah Daud memberikan salah satu kesaksian yang paling mengesankan yang pernah diberikan sehubungan dengan bahaya yang mengancam jiwa yang datang dari kekuasaan dan kekayaan dan kehormatan duniawi. Perkara-perkara yang sangat diinginkan oleh manusia. Buku Para Nabi dan Bapa Jilid 2 muka surat 360. Kisah Raja Daud menunjukkan kepada kita bahwa akan sentiasa ada orang seperti Sibah yang akan mencetuskan perselisihan dan menyebabkan perpecahan. Sibah merekrut para lelaki untuk tenteranya dan mencari perlindungan di kota utara. Kemudian datanglah anak buah Yoab mengepungnya di Abel Bet-Mekah. Mereka mendirikan sebuah benteng di hadapan kota itu sedemikian rupa sehingga benteng itu berada dekat dengan tembok kota. Apabila pertempuran bermula dan orang-orang Yoab cuba memusnahkan tembok kota, datanglah seorang wanita yang bijak dari dalam kota itu dan bercakap dengan panglima itu. Dia berkata kepadanya, mengapa dia mahu memusnahkan kota yang damai itu, yaitu sebuah kota induk di Israel. Apabila Yoab berkata bahwa mereka mengejar Sibah, wanita itu menjawab, "Baik, kepalanya akan dilemparkan kepada Tuhan dari tembok ini." Sibah dipenggal dan Yoab meninggalkan kota itu dengan aman. Wanita yang tidak disebutkan namanya itu adalah suara kebijaksanaan yang menyelamatkan kota itu dari kemusnahan dan pembunuhan tidak masuk akal terhadap penduduknya yang tidak berdosa. Gerak hatinya menyelamatkan nyawa dan memulihkan keamanan di kota itu. Dalam cara yang sama, pemimpin Kristen perlu mendengar suara akal untuk memulihkan keamanan dan mencapai sesuatu. Tuhan Yesus memberkati.